boleh cecah harga sampai RM120 hingga RM140 so kilogram. Okay guys, selamat sejahtera. Anda bersama Tinis K hari ini. Welcome back to my video. Okay guys, hari ini saya nak bagi satu tips, business tips. Kalau korang nak start business kecil-kecilan tapi tak tahu nak buat apa, okay, saya jemput anda untuk bidang pertanian. Okay guys, kalau kita tengok bidang pertanian kan, kalau pertanian dia banyak jenis. Tanaman ada, ternakan ada. Kalau ternakan, ternakan lembu, kambing, ikan, ayam dan macam-macam lah. So hari ini kita nak cakap pasal ternakan lobster. Okey. Kalau dari ternakan lobster kan, dia masuk dalam kategori aquaculture, ikan macam tu kan. So lobster tu aquaculture lah. So saya nak bagi tahu korang cara-cara nak ternak lobster dan macam mana kita nak jual, apa harga-harga jualan, pengeluaran macam mana, makanan macam mana, so macam tu. So saya okey. Ni sedikit nota daripada saya. Ni kawan saya yang bagi, sahabat saya. Korang juga boleh search kat Facebook Jai Lobster Farm. Nanti saya akan tinggalkan description di bawah link. Korang boleh tekan atau korang boleh search kat Facebook Jai Lobster Farm. Okay, page tu dia orang memang supply lobster. Supply lobster, dia orang jual apa? Satu set ternakan lobster. Kalau korang nak ternak lobster tapi kita kena ada satu kolam atau apa-apa kan. So dia orang memang sediakan satu set barang-barang semua untuk ternak lobster dengan harga RM450 sahaja. Korang dapat free lobster. Kalau kita nak add on, nak lagi banyak lobster, kita boleh tambahkan kos kita lah, duit kita untuk dapat banyak lagi. So nanti korang boleh survey Facebook sahabat saya lah. Okay, kita masuk jenis lobster. Kalau jenis lobster kan guys, sahabat saya dia beritahu kat saya, so baru semalam saya belajar, so hari ni saya share dengan korang. Dia ada tiga jenis orang akan selalu beli lah. Yang tiga jenis tu, satu lobster biasa warna hitam macam grey sikit kan. Kedua ialah orange dengan merah. Dia nama saya dah lupa guys, nama dia, nama spesifik lobster tu memang susah sikit nak faham. Ketiga ialah lobster warna biru, dia punya nama lain-lain sikit. Dari segi pembelian kan, banyak orang beli tu lobster biasa. Sebab kita boleh supply untuk breeding, makanan, restoran, untuk jual kat kawan-kawan untuk makan kat rumah, boleh. So semua orang beli. So yang tu jenis, yang tu perkara pertama lah. Okay guys, perkara kedua ialah cara ternakan lobster. Mesti korang fikir, macam mana nak ternak lobster? Takkan kita nak buat satu kolam, lepas tu nak check pH air, banyak benda kita nak masukkan kan. So jangan risau guys, sekarang memang dah ada satu set, macam saya tadi saya kata tu, satu set apa, macam dia mana biru yang kita ternaikan tu, itu ada orang jual banyak sekarang. Satu set RM450, korang boleh beli kat Jai Lobster Farm. So sahabat saya tu, korang boleh share kat Facebook. Dan guys, ada dua cara untuk ternak lobster. Yang pertama kolam. Kita kena ada satu kolam. Bukan satu kolam, lima kolam. Yang satu kolam tu apa? Kalau korang ada banyak kolam ternakan kecil-kecilan pun, kita ambil lima kolam. Saiz kolam tu dalam 40 hingga 50 kaki. Kita boleh, dalam satu kolam tu, kita boleh ternak 1000 hingga 2000 ekor lobster dalam satu kolam tu. So korang kira lah 5 kolam berapa. Lepas tu, kedua tu kita guna canvas. Canvas kita boleh buat kat rumah. Kalau rumah anda kecil pun kita boleh beli canvas kecil, tak ada masalah. Okay guys, kedua ialah canvas. Kalau canvas kita boleh buat kat rumah, senang. Tetapi kalau tempat anda besar, bolehlah buat 10 canvas. Atau starting kita boleh buat lah 1 ke 2 canvas kan. Canvas tu ada yang jual besar, yang jual kecil, ikut saiz lah. Lepas tu korang boleh belilah saiz yang kecil, try dulu. Satu canvas tu boleh ternak 100 ekor. Kalau canvas kedua lagi 100, so jumlah 200 ekor kita boleh bela kat rumah. Kita boleh ternak kat rumah lah. Mungkin korang boleh tanya, Nes, apa beza kolam kita bela kat, apa kita ternak kat kolam dengan canvas? Actually sama bro, tak ada beza apa-apa.
Dalam satu bulan kita boleh jual. Kita boleh start jual. Harga jualan, okey, ini perkara ketiga, harga. Okey, harga diikut saiz bro. Dia macam ni. Diikut saiz, tapi dia orang akan kira ikut inci. So 1 inci RM1. Dia orang apa buyer yang belilah. Dia orang beli ikut inci. 1 inci RM1, 2 inci RM2, 3 inci RM5, 4 inci RM8, 5 inci RM12 dan 6 inci RM12 ke atas. Satu lobster, kalau abaikan korang ada 100 ekor, semua 6 inci, seekor dia orang ambil RM12 lah. Tapi dia orang bukan ambil seekor-seekor-seekor, dia orang ambil ikut kilo. Kalau macam korang ambil satu plastik, korang masuk lobster 6 inci, 3 je, 3 lobster 6 inci korang letak kat timbang, sekilo. Korang tahu tak sekilo lobster harga dia berapa? Cuba teka. Boleh cecah harga sampai RM120 hingga RM140 per kilogram. So memang harga dia tinggi guys. Takkan naik takkan turun, memang tepat harga. So kalau macam ayam kita beli ke pasar sekilo ayam kampung lah contoh RM8. Mungkin kadang-kadang harga akan turun, harga akan naik. Tapi lobster dia takkan turun takkan naik, memang harga yang sama. Kalau saya bagi tahu korang salah, minta maaf lah sebab apa yang saya dapat dari sahabat saya, saya share kat korang. Yang tu dari segi harga lah guys. So sekilo tu kita boleh jual sehingga RM120, sehingga RM140. Ikut inci, ikut saiz. Bukan korang, korang jangan fikir okay, 1 inci lepas 1 bulan kita dapat, kita boleh jual sama macam ni, kita dapat untung, jangan. Kalau macam apa? Kalau macam 1 inci, 2 inci mungkin kita ternak sebulan macam tu. Kalau 3 inci, 4 inci, 5 inci mungkin dalam 2 bulan atau 2.5 bulan. Kalau korang memang betul-betul ternak lobster, tempoh peternakan, yang jumlah tempoh peternakan ialah 3 bulan. Kalau korang ternak 3 bulan, memang lobster tu akan jadi saiz 6 inci lah. Memang korang boleh jual ikut 12 apa harga dengan RM12 ke atas. So inilah harga orang beli. Kalau buyer kan, okay guys, perkara ke apa? Perkara ketiga. Okay, kita tengok dari segi buyer. Okay, kalau buyer kita ada dua jenis buyer. First, untuk breeding, mungkin dia orang beli untuk breeding atau ternakan aquarium. Saja-saja kita beli dengan daripada orang 3 lobster ke, kita ternakan aquarium untuk kecantikan. Mungkin kita beli lobster yang warna merah, oranye, biru, macam tu saja kita ternakan. Yang tu satu grup, kumpulan A. So yang tu kita tak dapat banyak keuntungan lah. Mungkin dia orang boleh beli dalam satu lobster ke dua lobster. Macam lobster dia orang beli 3 inci. 3 inci berapa? RM5 dah tadi. RM5. So korang, dia orang beli 3. Korang dapat untuk dalam RM20 ke. Macam tu je. Kumpulan B tu market. Market tu bukan market pasar kita supply, bukan. Orang apa? Buyer. Buyer market tu dia orang supply ke restoran. Tempat-tempat macam kedai-kedai besar lah, makanan macam tu, atau dia orang beli sendiri untuk makan lah. Tapi kita untuk market, kita dah boleh jual ikut seekor-seekor. Kita boleh jual ikut kilo lah, sekilo RM120, ikut inci juga. So guys, kalau dari segi kumpulan A dan kumpulan B, kumpulan mana yang mungkin korang boleh tanya lah, kumpulan mana yang lagi okey kalau kita jual. Untuk saya, saya akan pilih kumpulan B sebab kita boleh jual ikut kilogram. Sekali kita boleh jual, pengeluaran dia kalau anda ternak 100 ekor, okey, dia orang beli 100 ekor semua. Kalau macam kumpulan A, dia orang beli satu-satu. So ada perbezaan sikit kan. Okey. Okay guys, sekejap. Kalau macam tempoh peternakan 3 bulan lah, 3 bulan. Kalau lepas bulan 1 dah ternak sampai bulan 1 pun kita boleh jual, bulan 2 pun boleh jual. Untuk peratus pengeluaran kan, bukan peratus, jenis pengeluaran. Banyak orang, dia orang jual lepas 3 bulan. Ada yang jual lepas bulan kedua. Okay guys, last tu makanan. Makanan kita bagi pellet. Pellet tu macam kecil-kecil lah, bulat-bulat-bulat. Kita boleh bagi pellet atau apa?
daun ubi. Ubi ya. Saya yang ni saya baca kat Google. So saya tak pasti sangat pasal makanan ternakan lobster. Mungkin saya akan buat video lagi satu pasal makanan ternakan lobster. Minta maaf sebab tak dapat kontak sahabat saya semalam. Sebab dia orang pun kerja, so kita tak boleh kacau kan. So okay guys, perkara yang last saya nak bagi tahu korang, yang ni paling penting lah. Korang boleh, saya rasa korang boleh fahamkan benda ni. Kalau kita tengok ikut segi marketing atau production, macam korang ternak, contohlah korang ada ladang ternakan ayam. Cuba korang tengok kat Malaysia, seluruh Malaysia, ladang ternakan ayam memang banyak. Kalau saya orang Perak, okay. So saya, kalau saya tengok kat sini kan, dalam Perak atau tempat saya pun dah ada rebah ayam sekurang 8 rebah ayam, ladang ternak ayam besar-besarnya. Automatik ada, manual ada. Ayam kampung ada, ayam penolong ada, ayam daging ada, so banyak. Cuba korang tengok seluruh Malaysia, dah berapa banyak ladang ternakan ayam ada kan. So untuk ternakan lobster, dia tak ada, macam mana nak cakap, tak ada production, tak ada marketing banyak. Dia bukan besar-besaran, dia secara kecil-kecilan. Mungkin orang buat kat rumah, jual kat orang supply, atau dia orang sewa kedai. Korang boleh sewa kedai, korang boleh buat kat kedai. Mungkin korang boleh try dulu buat kecil-kecilan kat rumah. Lepas tu stage kedua, korang boleh sewa kedai, korang boleh buat kat kedai. Kalau ada keuntungan, korang boleh upgrade lagi satu kat tempat lain, ke dekat-dekatan ke, boleh sewa kedai kedua. So korang boleh sikit-sikit lah upgrade. Lepas tu kalau ada satu tempat, korang boleh boleh buat kat satu tempat korang lah. So senang. So marketing dengan production untuk ternakan lobster kurang guys. Kalau korang nak buat business ternakan lobster, okay, congratulations. Teruskan. Guys, kalau korang nak tahu lebih lanjut pasal ternakan lobster lagi, korang boleh contact saya. Nanti saya akan tinggalkan nombor telefon saya kat bawah. Atau korang boleh layari Facebook saya, Tinis Kadirawan. Korang tekan, dia akan keluar lah, nanti korang boleh tengok. Okay guys, thanks for watching, thank you for support. Kalau korang nak mula bisnes ternakan lobster, bolehlah mula secara kecil-kecilan dan boleh upgrade sikit-sikit jadi besar. So, thanks for watching guys. It's your boy Tinis K. Jangan lupa like, comment, share video ni kepada kawan korang. Dan kalau korang nak support lagi, korang boleh tekan butang subscribe dan jangan lupa tekan butang bell icon untuk dapatkan notification daripada Global Green YouTube channel. Thank you guys, jumpa lagi dengan konten-konten yang menarik. Bye.